Pilar y chao. Ya, Lari, chao. Thank you very much. Shit lah, sangkut kat situ bodoh sial. Ah, iri nak terbukit je tu. Why do I have to deal with this now? Wow! Marah betul! Oh shit! Sakit, sakit, sakit. Ada scope, aku tak ada scope. Nak buat apa tu? Tak boleh, aku tak ada scope tu. Pening robot kita ni. Magnificent. Patutkah aku pergi loot dia? Aduh, silaplah kenapa aku pergi loot. Cipe baru. Dah sedap. Jom. I'm not too sure. Actually. Jom. Hey Ben. Kau kenal Lumi tak? Siapa? Lumi. Siapa tu? Dark streamer. Perempuan lelaki? Perempuan. Lelaki. Kau cakap lelaki tu? Ha? Lelaki. Malaysia ke luar? Luar-luar. Tak tahu. Tak tahu. No problem. Don't get con, lelaki. Oh shit! Aim sudah kena. Dekat atas, dekat atas. Dekat atas. Dia tengah aim. Praf. Dia turun, dia turun lah Praf, dia turun. Dia dekat, dekat lah, dekat-dekat. Betul-betul bawah kau, betul-betul bawah kau. One more coming, one more coming. Ben, kau hidup lagi Ben. Aku lagi sikit, aku lagi sikit. Jangan gerak. Dah mati belum Praf? Oh shit. I suck we, I suck. Let's see. Bottom line I suck. Aku mati. No, sempat. Diam. Don't move. Aku bunuh terus apa? Aku seorang aku dah bunuh terus. Saya tengah hidup dengan kawan dia seorang lagi kot. Dah mati. Kau ada seorang lagi? Tak, dia mati terus. Baju putih seorang lagi tadi. Dia mati terus ke? Baju putih ke apa? Ha, baju putih tu. Let's go and kill them. Tu buat apa? Ada orang ke?
Ada orang kat dalam. Stadium. Ni. No. Kiri kat. Atau ada depan. Mohon. Depan. Outside the petrol station. By the side of the wall. Right? No, dia tengah tembak aku. Don't get the person to. Nice. Ada player. Mama. They're coming towards you. Hello. They're coming here. Right in front of you, eh? What the fuck, man? Bodoh punya pen. You know how much you have to lead the shot. Kau pakai apa? Kau pakai apa tembak? Dia pakai pen. Apa benda? Swing kat kereta. Ya, ada best dia mana ni? Kop, orang tembak aku. Ke stray bullet? Tak. Memang dia tembak aku. Ada orang tembak aku. Dah, ada kereta. Kereta lagi. Aku rasa kat belakang-belakang ni kot. Aku rasa kat atas bukit ni. Ah, tak tahu sikit ni. Yush, nice. Lepak dulu kat sini ke apa? Tak, kereta kat belakang kita, Just chill. Biar dia masuk sini, dia akan masuk sini, confirm. Yes. Lagi kami. Solo guy. Solo guy. Why he got? Helmet level 2. Helmet level 2 tu. Hey. No. Dekat tu, dia dekat. Jaya. Aku gelabah. Ha. He should be coming from there. No. He went right the way from southwest or something. Yeah, probably coming down the hill way. Ada kereta, Ben. Ciao. Eh, aku tak ambil ammo car semua, sial. Kau ada 5 je, bodoh sial. Nah. Okay, cun. Wah. Another one, bagi. Tukang kan, kereta mahal tu. It should be moving soon sama, because the circle is out. Ya, yeah. Kita kena gerak sebenarnya ni. Company over there, we need a T3 info. Confirm. But where are you going? Checking. Oh. Anyway, so boleh masuk balik tu. Masuk balik. T3 ni. Move anyway. There, in front of you. Outside. At the reach there. I saw one guy. Yeah. Ah. Nice. Wow, nice man. Masamune Ken. Masamune. Dia tengah. Instant or drop? Instant. Instant. That was a solo guy. Don't move it. Coming up. Woo! Nice. Go. You gotta move, Ben. See Papa, 1, 2, 3. Running, ready. Funny, hey. M4. Suppress. Ah shit, bawah sikit. Bawah sangat pula. Okay, run there. I choke. I hit once. Ada lagi seorang, dia turun bawah. Dia pakai gili. He's running down, two of them running down. Crossing the road, Ben. Crossing the road. Nice. One more guy. Sekejap kita chill dulu. Belah kiri pun ada tau. Belah kiri ada bahaya kan? So aku kena usah belah kiri tau. Got 10 seconds. Dah. Behind the car. Have to go higher way. Now. Oh. Get behind this. Yeah. Kau
On your left. Tan P way, careful, Tan P is there. Tan P behind you, Zul. Ha. I think you go grab his helmet, way. You. Dia nak aim kau. Come on. Dua ikut kat sebelah, ada lagi seorang. One more. Not. Dekat not tu. Behind the bridge. Behind the ridge. Near the tree or what? Yeah, somewhere there. Careful. Behind that on the left, yeah. Ben, depan kau or careful? Tahu, aku dah nampak. Ya, yeah, aku ambil. Plank lah. Woohoo! Nice, yo. Yeah. Yes! Asyik baik aku rekod tu. Perhaf lah, sayang tadi. Nice. Tu lah, sayang kata awal-awal. Aku ingat nak teruah, betul-betul kata main. Good call, Perhaf.